السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له Ashadu an la ilaha illallah wahadahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd ba hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah kita kena susun dua majlis ni kat situ ada rasa ada berapa kosong lagi dua tiga kosong lagi yang belakang boleh masuk kalau tak, kena duduk di tepi Tangga sana kosong. Duduk di tangga boleh ya. Ini ada ni ini kawan ni tak datang ni boleh isi ni. Depan ni lagi tiga, lagi tiga kosong boleh. Ada kosong tiga. Sabar. Duduk ya tak apa. Situ kan ada kosong. Eh? Ha? Saya kena susun atau tidak? Nanti pergi sewa ni Boleh tak? Lah? Tak apa tempat ni Kat sana tangga-tangga boleh duduk lah Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah pada hari ini insya-Allah kita akan membahaskan satu hadis yang terlalu dah kita baca dan selalu dah kita amalkan. Cuma kita akan bincang hadis ni lebih secara tersusun dan melihat sudut periwayatan dan kandungan daripada riwayat ini. Hadis yang kita bawa di sini semua kita tahu iaitu Sayyidul Istighfar yang boleh kata kebanyakan kita ni dah hafal sayyidul istighfar ni hadis sayyidul istighfar ni diriwayatkan dalam banyak kitab-kitab uh, hadis antaranya diriwayatkan oleh al-Imamul Al Bukhari Rahmatullah alaih rahimahullah uh, bagi uh, beliau telah meriwayatkannya dalam sahihnya dan kita akan baca sanad daripada sahih al-Bukhari dalam hadis ini. Sama-sama kita saya baca saya akan terus terjemahkan dia dan juga akan perkenalkan rawi ini. Qala Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Kata Muhammad bin Ismail al-Bukhari, yakni nama al-Imam al-Bukhari ni namanya apa? Namanya Muhammad gelarannya Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin uh, uh, Bardizbah Al-Ju'fi Al-Bukhari Ini adalah uh, nama dia Dia dari Al-Bukhari menunjukkan dia daripada Bukhara uh, Di Uzbek sekarang lah hmm. Beliau lahir pada tahun 156 Hijrah dan 156 ya yeah, dan meninggal pada tahun 194 Hijrah. Bapa dia bapa dia nama apa? Brahim. Ismail, <cukup fuss> Bapak bapa dia tak tahu lah kejauah. <cukup> Muhammad bin Ismail, bapaknya bernama Ismail bin Ibrahim bin Mughirah. Ismail bin Ibrahim adalah juga merupakan uh, alim di dalam hadis. Dia pernah uh, mengambil hadis daripada Imam Malik dan juga pernah bertemu dengan Abdullah bin Mubarak. Imam Malik ialah yani Imam Malik bin Anas, Imam Darul Hijrah. Dan Abdullah bin Mubarak ialah uh, tabi'in tabi'in. ...anak murid kepada Tabi'in Yang juga mengambil riwayat... Uh, ...daripada... Uh, ...daripada... ...Abu Hanifah... ...dan juga daripada Hisham bin Urwah. Ini nama-nama Rawi. Al-Bukhari dikatakan... ...semasa kecilnya... Uh, ...hilang penglihatan. Dan kemudian... ...dia telah... ...apa nama... Uh, Allah taala telah kembalikan penglihatannya kerana doa ibunya. Ibunya terlalu banyak berdoa supaya Allah sembuhkan mata anaknya. Sehingga al-Imam uh, Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani menyebut uh, di dalam Hadi Yusari Muqaddimah kepada Sahih uh, Fathul Bari, Muqaddimah kepada Sahih Al-Bukhari beliau menyebut bagaimana satu hari maknya ni uh, Salihah kuat berdoa salat sehingga dia bermimpi melihat Nabi Ibrahim AS dan Nabi Ibrahim AS kata Qad raddallahu ala abnika basarahu likathrati du'ai Qad raddallahu basar abniki likathrati du'aiki lahu Allah Ta'ala telah kembalikan mata anakmu kerana banyaknya doa kau sembuh mata kerana banyaknya doa ibu dia semalam siapa ikut saya, saya, saya ada majlis majlis agama Islam polis buat di kumpul kumpul dana untuk apa untuk maibs buat pusat hemodialisis yang besar saya ingat, saya ingat paling besar kat Malaysia dia boleh untuk bagi pada orang yang susah guna tapi saya sebut tadi saya sebut Abdullah ibn Mubarak Abdullah ibn Mubarak dah cerita kan Abdullah ibn Mubarak satu hari satu orang datang mengadu kepada dia cerita dia sakit di kaki dia di lutut dia keluar nanah dan darah tujuh tahun tidak sembuh dia telah cuba macam-macam ubat tak sembuh. Abdullah Ibn Mubarak kata kepada dia, aku mencadangkan pada engkau, pergi cari satu tempat yang mana orang perlukan air, lalu kau gali telaga di situ. Supaya manusia dapat air. Mudah-mudahan dengan keluarnya air untuk manusia, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menahan darah mula keluar dari kaki. Dan dia melakukannya, dan dia sembuh. Ini adalah antara kelebihan sedekah. Salah satunya ialah menyembuhkan penyakit bagi orang-orang yang mempunyai penyakit yang sukar sembuh. Lalu dia cari orang-orang yang amat memerlukan yang mungkin ada kaitan yang boleh dikaitkan lalu diberi pada orang tu jangan pergi bagi tempat-tempat dah kaya dah kan pergi bagi pada orang yang benar-benar sukar Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyembuhkan penyakit okay. Dan banyak Kata Al-Imam Ibn Qayyim Hal ini Sadaqah itu memberikan manfaat Bukan saja pada orang Muslim Kepada non-Muslim juga Jika dia bersedekah Allah akan memelihara dia daripada Bahaya dan memelihara dia daripada kejahatan-kejahatan tertentu Dengan kelebihan sadaqah Muhammad bin Ismail Al-Bukhari dia telah meriwayatkan hadis ini katanya haddatsana Abu Ma'mar Ma telah menghadiskan kepada kami Abu Ma'mar Ma perkataan pendek Abu Ma'mar Ma Abu Ma'mar Ma ni namanya Abdullah bin Amr Ibnul Hajjaj Al-Basri nama dia dia adalah guru Al-Imam Al-Bukhari Ni kita panggil apa yang kita nak baca Hadis sana hadis sana panggil apa ni? Hah? Sanad, jangan panjang. Sanad. Isnad panjang. Dia panggil sanad. Sana sangkana the change of narrators. Rangkaian perawi. Kerana melalui rangkaian perawi inilah sesuatu hadis itu nak ditentukan boleh diterima ataupun tidak. Satu hadis tu nak terima dia kata mattasalasanaduhu sanad dia kena bersambung. Maksudnya antara rawi dengan rawi tu kena jumpa. Kalau yang ni mati tahun sekian yang ni hidup tahun sekian mustahil. Ha mainkan geng-geng yang boleh ambil la mimpi tu ha depa lain beda orang. Kan? Dia mesti matasala sanaduhu binaklin adlin dhabitin an mislihi ila muntaha yang diambil dengan nukilan dan dengan periwayatan orang yang dhabit yang menjaga riwayat yang teguh ingatannya ataupun dhabit catatannya binaklin adil adil dan dhabit adil, adil yakni amanah dia saleh dah dan dhabit daripada satu generasi pada satu satu lapis kepada satu lapis sehingga min ghairi syuzuzi wala illah dengan tidak ada syaz tiada ada keganjilan dan tidak ada penyakit yang tersembunyi ini dalam ilmu hadis. Jadi Abu Ma' Abu Ma'mar Ma ni guru Bukhari dia meninggal pada tahun 229 Hijrah. Ni dalam ilmu hadis saya ceritalah melongkan benda ni kadang-kadang orang yang tak ada hadis dia jemu sikitlah tapi ambil pi belajar sikit-sikit lama-lama -sikit, sikit, pandai taklah pandai kan lama-lama reti lah ya? taklah duk ambil hadis lah mimpi <laughs> Abu Ma'mar Ma ni kalau siapa yang baca sahih Bukhari dia akan tengok ada lagi orang lain Abu Ma'mar Ma juga sebab itu siapa yang belajar hadis dia kena belajar tentang nama yang sama tapi rawi yang lain gelaran sama jadi Abu Ma'mar Ma ada Abu Ma'mar Ma Ismail bin Ibrahim al-Qati'i. Dia Abu Ma'mar Ma juga. Tapi macam mana nak tahu Bukhari ambil Abu Ma'mar Ma ni ke Abu Ma'mar Ma ni. Mereka terpaksa trace ya. Salah satunya dalam kisah Abu Ma'mar Ma ni nak tahu Abu Ma'mar Ma ini, Abu Ma'mar Ma Abdullah bin Amr al-Basri, Ibnul al-Hajjaj al-Basri yang sedang kita cakap ni, dia meriwayatkan hadis daripada gurunya iaitu Abdul Waris. Abu Ma'mar Ma yang satu lagi tak meriwayatkan daripada Abdul Waris. Ini ads, kan. Kalau Bukit aman boleh study ni, hebat. Okey. Hadatsana Abdul Waris kata Abu Ma'mar Ma ni guru buka, uh, kata dia telah men menghadiskan kepadanya Abdul Waris. Abdul Waris ni Abdul Waris bin Said At-Tamimi Al-Basri. Al-Basri Basri, Al -Basri, Basri ni orang Bas Basrah. Kadang-kadang kita tengok sanad dia panggil sanad Basrah, sanad Kufah. Artinya dia ambil di situ. Kadang-kadang sanad campur-campur negeri. Dia tengok satu hadis tu ber, ber, berputar di mana. Abdul Waris, iaitu nama dia Abdul Waris bin Said At-Tamimi bin Zakwan At-Tamimi Al-Basri, orang Basrah. Meninggal pada tahun 180 Hijrah dia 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 digelar juga Abu Ubaidah. Dia kata haddasan al-Husain telah meriwayatkan kepada kami menghadiskan kepada kami Husain al-Husain. Yaitu Husaini Husain bin Zakwan dikenali dengan al-Muallim al basri juga orang Basrah. Terkenal dengan satu orang yang saleh. Kata dia haddasan Abdullah Ibnu Buraidah telah menceritakan kepada kami Abdullah Ibnu Buraidah. Tentu ada teks. Dapatlah? Ha. Ya. Abdullah Ibnu Bura, uh, Buraidah adalah rawi bapa dia. Buraidah bin Husaib bapa dia sahabat Nabi. Dia anak sahabat. Bapa dia tu, Buraidah tu sahabat Nabi. Uh, antara ee uh, uh, Kata dia Buraidah Al-Aslami Bila kita tengok riwayat daripada Buraidah Al-Aslami itu pak dia Pak dia Sahabi Dia tak jumpa Nabi Dia tak jadi sahabi lah Bapak dia sahabat Dia apabila seseorang itu sahabat Dia ada Satu lesen, bukan lesen lah Dia satu kemudahan untuk kita sahabat ni Dia tak pergi kira dah Sikah tak sikah boleh percaya tak boleh percaya. Dia tak kira lah. Dia kira sahabat. Di sisi ahli sunnah, diterima semua. Itu ahli sunnah punya sistem di dalam periwayatan. Dia kata, kulluhum كُلُّهُمْ عُدُولٌ ahli sunnati wal jamaah Dan sahabat itu kesemuanya adil di sisi ahli sunnah wal jamaah. Pasal apa? Pasal mereka kata mereka telah trace. Tak ada sahabat ni yang menipu. Tapi ada sahabat yang silap. Ada ulama hadis boleh teris silap dalam riwayat ya yeah. tapi penipu tak okey qala hadatsani bushair bin ka'ab al adawi telah menceritakan kepadaku bushair bin ka'ab al adawi Yang yakni adalah merupakan tabi'i uh, bushair bin ka'ab al adawi ini hmm, merupakan tabi'i dia ni anak murid sahabat tapi dia ambil juga daripada tabi'i bukan sahabat. Bushair ambil daripada siapa? Bushair ni orang saleh. Generasi awal kalangan orang saleh ni dia panggil uh, az zuhad al-awail, golongan zuhud yang awal. Masa tu orang tak guna lagi istilah sufi-sufi ni. Zuhud, ahli-ahli zuhud orang, orang yang sederhana dalam hidup mereka, tumpukan kepada ibadat, dia panggil zuhad. Di kalangan golongan zuhad ini ada mereka yang kebanyak mereka ikhlas dalam ibadat di kalangan mereka ada sedikit terbabas dengan kadang-kadang mendatangkan riwayat-riwayat yang tidak sahih kerana mereka begitu gemar supaya orang beribadat kemudian aliran itu dia berkembang mula muncul perkataan sufi kita muncul daripada itu daripada kata itu muncul tasawuf secara umumnya ulama tidaklah membantah perkataan tasawuf itu dan sufi itu. Kerana memang ada di situ. Walaupun tidak digunakan pada zaman Nabi, tetapi jika maksudnya okey, maksudnya tazkiyatun nafs, membersihkan jiwa, maka diterima secara umum kerana termaktub di dalam buku-buku lama. Walaupun ada kecenderungan di kalangan aliran salafiyah, salafi, mereka menolak istilah ini. Namun orang-orang seperti Ibn Taimiyah rahimahullah, orang-orang seperti Al-Imam Ibn Khayyim menggunakan perkataan yang sama Sufi ahli sunnati wal jama'ah tasawuf mereka menggunakan istilah yang sama dengan maksud yang betul iaitu pembersihan diri hmm. ok <tuh> Qala haddasana Shaddad bin Aus radhiyallahu an telah menceritakan kepada kami kepada aku yakni kata Bushair Shaddad bin Aus radhiyallahu an Shaddad bin Aus radhiyallahu an sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebahagian penulisan mereka kata Shaddad terlibat dalam peperangan Badar tapi tidak benar. Ia tidak terlibat dalam peperangan Badar. Ia terlibat dalam Fathul Makkah benar. Shaddad merupakan antara sahabat Nabi yang saleh. Dia merupakan an, dia anak saudara kepada Hassan bin Sabit. Hassan bin Sabit, Sabri Hassan bin Sabit, Ha? Tuan-tuan, duduk baca Siapa Hassan bin Sabit? Sahabat Nabi Shah, penyair kan? Tuan-tuan boleh tak? Banyak nama sebut eh? Banyak nama-nama lain kita ingat. Zikrus Salihin, sebut nama Allah SWT. Kata uh, Umbadah bin Samid, uh, Shaddad bin Aus ni, antara orang mimman utia al ilm wal hilm orang yang diberikan ilmu dan kesantunan Syaddad bin Aus sahabat Nabi duduk di Syam dan dia uh, ada dia katakan berapa kelebihan Syaddad ini Iza nataq uh, nataq uh, apa nama apa dia ada bi bayanin idha nataq bila dia bercakap dia bercakap dengan penerangan yang bagus dan bi kadmin idha ghadab dan apabila dia marah dia dapat menahan kemarahannya Syaddad merupakan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kita ingat ada lagi hadis Syaddad yang kita baca iaitu Ida fa idha fa iza qataltum fa ahsinul qitalah. Tu hadis hadis Syaddad. Innallaha katabal ihsan. Allah tulis ihsan pada setiap benda hadis Syaddad. Di dalam Sahih Bukhari tidak ada riwayat daripada Syaddad melainkan hadis ini saja. Ini kajian-kajian hadis. An Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul Istighfar kata Nabi Sayyidul Istighfar baru mari hadis. Sayyidul Istighfar Sayyid apa makna? Ha? Tu tuan-tuan panggil Sayyid Kawan-kawan tuan-tuan dia tu penguluh lah ha? Apa maksud Sayyid? Kita tanya Sayyiduna Abu Bakar Apa maksud Sayyid? Sayyid ni maksudnya ketua Seseorang yang yang mengepalai ketua orang yang ada kedudukan orang yang dirojok dia panggil sayyid. Walaupun dalam tradisi dalam penggunaan Arab sekarang kadang-kadang bila ditulis nama kita as-sayyid fulan maksud dia encik. Tapi as-sayyid yang asal as, perkataan as-sayyid tu maksudnya orang tu tuan sebab kita sayyiduna Rasulullah. Ha? ha? Sayyiduna Abu Bakar Kan? Sekejap dia bertanya pula, apa beza Sayyidina pula? Itu grammar. Sama lah maksud dia. Dia kalau ada ni. Kadang-kadang okay. orang tanya, apa beza Sayyidina dengan Sayyiduna? Susah lah. Macam orang tanya, apa beza East dan West? Macam tu lah. Okey. Sayyid maksud Tuhan. Sayyidul Istighfar. Maksudnya, ketua ataupun kepala dia jemah penghulu pada istighfar. Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia tengok kepada cucu dia Al-Hasan bin Ali. Nabi kata inna ibn hadza sayyidun wa la'alla Allah yuslihu bihi baina fi'atayn 'azimah baina fi'atayn min al-muslimin. Dalam hadis riwayat Bukhari. Sesungguhnya anak aku ini sayyid cucu dia Mudah-mudahan Allah damaikan dengannya dua puak di kalangan muslimin. Siapa? Perang Ali dan Muawiyah. Ah. Mu itu ulama-ulama uh, uh, sirah menyatakan kalau sekiranya Muawiyah itu penjenayah yang dibenci oleh Nabi, perbuatan Al-Hasan mendamaikannya tak boleh dipuji oleh Nabi. Tapi apabila Nabi kata sayyid pada Hasan kerana al Hasan telah mendamaikan perang antara Ali dan Muawiyah. Pasal Ali dan Muawiyah berperang. Ali akhirnya dibunuh. Bukan Muawiyah yang bunuh, Khawarij bunuh dia. Kemudian peperangan ke pemerintahan datang kepada Sayyidina Hasan. Hasan selepas Ali adalah pemerintahan Sayyidina Hasan. Hasan telah tanazul, turun diserahkan kepada Muawiyah. Dinamakan dengan Amul Jamaah tahun perdamaian. Perang tu bukan perang kerana nak nak jawatan siapa janji nak bagi kat kau ni. Lepas dia bukan. <laughs> dia isu tentang Sayyidina Osman. Dan kemudian macam-macam lah. Dah berlaku perang Aisyah, berlaku dengan Ali. Kemudian diikuti dengan Muawiyah. Kan? Tapi Nabi puji Al-Hasan. Nabi kata, Inna bni sayyid. Anakku ni sayyid. Maka dengan itu maka keturunan Nabi dipanggil Sayyid Maka ada Sayyid sekian Sayyid sekian Sayyid sekian Cumanya di Penang Mana ke Penang? Ha, Sabri Sabri Sayyid Sabri Cuma di Penang Bukanlah semua Ada orang oh, oh, tertentu dulu Bila lahir hari Jumaat Terus nama Sayyid Pasal dia kata hari Jumaat Saidul Ayyam Penghulu hari Jadi anak dia jadi Said Jadi kita ada Said Yang kita pun tak tahu Said betul Said tak betul Okey. Sayyidul Istighfar penghulu kepada keseluruhan istighfar. Istighfar maksud apa? Apa maksud istighfar? Ha? mohon ampun. perkataan dia punya dia punya root perkataan asas dia apa dah? ghafar. ghafar ni kita sama ada kita kita kamu satu benda, kita tutup tu. Ghafar sebab tu Allah tu ghafur. Allah tu maksudnya dia menam, memadamkan dosa. Bukan saja memadam ghafar tu dengan makna madam, madam dengan dia padam dan dia tak dedahkan dosa tu. Bila kita istighfar atau wazan istif'al ni siapa yang belajar bahasa Arab dia menuntut keampunan itu. Maka kita panggil istighfar. Itu daripada ghafar. Ighfirli istighfar. So, kata dasar yang sama derive from the same word. Okey. Antakul Sayyidul Istighfar Penghulu Istighfar Ialah Antakula Allahumma Anta Rabbi La ilaha illa anta khalaqtani Apa maksud? Allahumma ya Allah engkau adalah Anta Rabbi Engkau adalah Tuhan Allahumma Anta Rabbi Ya Allah engkau adalah Tuhan kau Dalam bahasa Arab Dia engkau Bahasa Inggeris juga sama You Dia tak ada awak, saya, kita Melayu ni dia banyak sikit yang tu. Kan? Ni ikut seni bahasa. Sebab orang Melayu dia tak cakap, kadang-kadang orang nak, orang dia orang tak faham bahasa. Setiap uh, lokaliti setiap tempat dia ada bahasa dia. Dialek Melayu ni. Macam orang utara, dia tak cakap hang nampak dia. Kadang-kadang orang main nak ingat saya orang utara ni. Ni hang apa abang? Orang tak cakap macam tu. <laughs> Saya punya family daripada kecil tak pernah guna hang. Bapak tak bagi. Siapa guna hang dia dia marah. Jadi kami tak pernah cakap perkataan hang tu. Walaupun kami, walaupun ramai orang ingat boleh cakap hang tu jadi kuat sebab hantu kuat. <tuh> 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 hang ni bahasa kasar lah Macam mu Orang di, di Kelantan Orang tak cakap mu dengan kan ini t, itu itu bahasa tapi dalam i, i, dalam sebab tu bila kita cakap dengan satu orang you nak pergi mana kita cakap Melayu jadi jadi kasar you tu tapi kalau kita guna daripada awal daripada perkataan the full sentence in english tak apalah memang bahasa dia macam tu ayu ayu ni orang kata orang cakap sebab apa kita dalam konteks bahasa sebab tu bahasa ni adalah satu seni kan Seb dalam bahasa Arab, anta, anta. Ha, pada Allah pun antara. Allahumma anta rabbi. Ya Allah, engkau lah Tuhan. Dulu ada satu orang, dia bukan dalam bidang bahasa Arab, dia nak cadang terjemahan. Kalau kalau kepada Nabi itu, kepada Allah tu Tuan hamba. Kan? Dia tak boleh, dia itu ada konteks makna yang berbeza bahasa Arab, Inggeris juga sama, dia yang ni dia, dia dia dia, tak bezakan. Allahumma anta rabbi ya Allah engkau adalah Tuhanku. Rabbi Rabb itu kita ada tauhid Rubu rububiyah. Ya ni ketuhanan Tuhan. Dan kita juga ada tauhid uluh uluhiyah. Ilah dan Rabb ada perbezaan di dalam bahasa Arab ilah dengan maksud tuhan yang mentakbir tuhan yang uh, apa yang uh, yang memberi yang mencipta ilah dengan maksud tuhan yang diabdikan diri padanya maka ada orang mungkin dia mengiktiraf tuhan tapi dia tidak mengabdikan diri kepada tuhan maka di situ ada perbahasan tentang masalah tauhid rububiyah dan uluhiyah walaupun sebahagian orang tidak bersetuju tapi hakikatnya demikian kerana orang wala insal tahum man khalaqas samawati wal la yaqulunna Allah. Jika ditanya orang-orang yang tidak kufur itu, siapa yang menciptakan langit dan bumi? Mereka kata Allah. Kemudian mereka kufur kepada Allah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta tidak ada ilah maksudnya tidak ada yang tuhan yang disembah melainkan engkau kalau kalau dia tak kata Allahumma anta rabbi la rab illa anta tapi la ilah Kerana Rob yang pertama Pencipta aku Pengurus urusan Ilah yang kedua ialah tempat aku mengabdikan Aku mengabdikan diri La ilaha illa anta Tidak ada ilah melainkan engkau Khalaqtani Engkau menciptakan aku Wa ana abduka Dan aku ini adalah hamba mu Okey Saya nak tanya Allahumma anta rabbi Ya Allah engkau adalah Tuhanku Khalaqtani, engkau telah menciptakanku. Kita cakap pasal apa ni? Allah tahu dah kata kita hamba dia. Pasal apa kita habaq? Ha? Kenapa kita habaq? Ha? Kenapa? Bukan kita habaq nak bagi tahu kita habaq dengan menunjukkan kerendahan diri kita. Sebab itu ini adalah rahsia bagaimana kekuatan sesuatu doa. Bila kita baca terjemah, apa kita tak kita bukan kita mention kat Tuhan. Untuk Tuhan memang tahu lebih daripada tu segalanya dia tahu. Tapi kita memberitahu ya Allah, Engkau lah Tuhan. Maksudnya aku ni tak ada siapa. Tak ada Tuhan lain. Dan aku adalah Engkau ciptakan aku. Aku ini dia panggil i'tiraf. Al-i'tiraf. meng -i'tiraf. keadaan diri. Tuan-tuan, saya nak ajak baca ni sebab supaya apabila tuan-tuan baca balik sendirian nanti kita memahami maksud daripada rangkap ni. Khalaqtani wa ana 'abduka dan aku ini adalah wa ana abduka aku adalah hamba mu wa ana ala ahdika wa wa'dika aku di atas ahdika dan di atas wa'dika mastata'tu dengan kadar yang aku mampu ahdika maksud di atas perjanjian wa wa'dika pun nak terjemah Melayu tak ada apa apa perkataan sama lagi perjanjian eh sumpah no sumpah lain wa'dika tu wa ala ahdika ahd ahad tu maksud satu perjanjian yang ke, Inggeris mungkin boleh kita covenant dia ada apa ikatan wa wa'dika tu mungkin kita boleh kata promise so dia ada orang butik orang Melayu nak cakap apa janji perjanjian dan janji ya. Ha? tak apa tadi dia ada lebih dah firman sabda kata-kata ha, yang ni dia kurang baliklah ha. Okey. Aku di atas perjanjianmu. Apa janji kita dengan Tuhan? Ha? Apa Tuhan janjikan kita? Wa id akhadha rabbuka min bani Adam min zuhurihim zurriyatuhum. Apa Wa ashhadahum ala anfusihim. Alas tu bi rabbikum? Qalu bala. Dan ketika Tuhan mengambil daripada anak Adam, daripada belakang mereka, daripada sulbi mereka. Dan suruh, make, suruh mereka menyaksikan. Apa mereka kena saksikan? Alastubi Rabbikum. Am I not your Lord? Tidakkah aku Tuhan kamu? Qalu bala. Mereka menyatakan ya. Kita dulu, dulu di alam belum kejadian belum kita wujud daripada zuriat Adam telah diambil perjanjian bahawanya kita telah akur Tuhan Allah adalah Tuhan sebab itu manusia apabila dia lahir dalam dunia ini dia cenderung mengakui kewujudan Tuhan ini saya selalu sebut sebab itulah kita lihat kewujudan agama-agama wujud agama Kebanyakan manusia dalam dunia ni mempercayai agama, mempercayai Tuhan. Sama ada dia percaya Tuhan dalam erti kata agama tertentu atau dia percaya Tuhan beyond apa-apa agama tapi dia percaya adanya satu kuasa yang lebih besar yang menciptakan dia. Tapi seperti mana yang saya sebut. Tuan-tuan hadirin dan hadirat sekalian. Kepercayaan ini jika tidak dibimbing dengan wahyu Ia akan mencetuskan satu perkara yang lain Bayangkan, saya selalu buat contoh Bayangkan dalam satu masyarakat dalam hutan Ada kabilah ni Tak ada, tak ada pernah Nabi datang Tak ada apa, duduk ramai-ramai Satu orang kata Saya rasa ada Tuhan yang mencipta kita semua yang lain berkata, ya kami pun rasa begitu. Lepas tu Lama-lama Hak lain hak Bawah-bawah ni tanya sikit dia Yang pandai Tuhan ni macam mana? Ah, ha, Ini mula soalan Yang kantor kata tak apa Aku yakin Tuhan ada Macam mana bagi masa aku seminggu nak fikir Dia balik Dia mula nak fikir ni Tuhan macam mana? Ah, ha, itu dia mula buat apa? Ber, berhala Bila manusia buat berhala bila manusia buat berhala, berhala itu tidak akan lebih daripada apa yang pernah manusia capai melalui panca indera dia. Melalui sense dia. Sama ada yang pernah dia lihat, yang pernah dia dengar, ataupun yang pernah dia sentuh. Maka kita tengok berhala penganut-penganut agama -penganut yang tidak ada wahyu, Tuhan-Tuhan yang mereka andaikan tak lebih daripada kaum mereka saja. Cuma tengok muka ni biasa saja, bubur taring sikit, bagi seriau sikit. Ha. Sebab itu saya kata, Islam tidak membenarkan imajinasi ini. Ini akidah Islam. Imajinasi ini lah yang menyebabkan, tuan-tuan pergi tengoklah dalam negara kita buat ada, negara luar buat ada. Apabila agama yang didominasikan oleh kaum tertentu dan mereka membuat tuhan-tuhan di tempat ibadat mereka, muka Tuhan tu macam kaum tu. Betul tak? Kalau Tuhan itu sifatnya sekalian alam, pencipta semua makhluk, mana boleh Tuhan jelmaannya pun dah tak tak, tak adil. Jelmaannya pun dah berat sebelah. Jelmaan hanya satu kaum. Diskriminasi kaum. Nak cakap pasal diskriminasi. Itu ada diskriminasi kaum. Kemunculannya hanya kemunculan untuk mewakili pihak tertentu. Macam mana kaum lain nak pergi sembah Tuhan. Yang Tuhan tu asyik muncul dalam kaum tu je. Muka dia. Ada punya banyak gigi panjang, tangan lapan, tangan apa semua. Muka satu kaum yang sama. Jadi tak mungkin. Sebab itu maka Allah Subhanahu wa taala laisa ka mithlihi Manusia tak boleh dibenarkan buat apa-apa. Sebab tu kita tak payah tak boleh letak Kaabah nak semayam letak Kaabah di depan. Kita tak dibuat begitu. Baru ni oh, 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 orang bincang. Ada pun dalam Nabi Mekah. Kan? orang cerita saya tu saya kata orang cerita orang buat apa orang boleh buat buat dosa di Mekah. Iyalah, dosa-dosa, buat dosa-dosa tapi di Mekah ni buat dosa tidaklah menunjukkan bahawa sesuatu itu benar. Di Mekah aku buat boleh, takkan di sini tak boleh. Itu bukan dalil. Ada orang tipu orang di Mekah. Dan tuan-tuan yang pergi pun kebanyakan pernah kena tipu. Betul <guruh> tak? Tipu kena baju, tipu ni, lain ustaz tipu. Fee package dengan saya 50 meter saja daripada masjid. Tu mahal sikit. PP setengah kilometer. Macam mana ustaz janji? Kita mai sini ni memang Allah dia uji tetamu-tamu dia. Pandai dah. Ha. Yang tu tu dosa dia, sajak dia kena minta ampun dengan Tuhan. Yang tu tu dia minta ampun dengan Tuhan, kena bayar balik duit orang. Dosa dia lagi banyak bila tu. Itu membabitkan dosa dia dengan hamba-hamba Tuhan yang lain. Walaupun pakai serban, Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. <Syukur> you janji, you mesti buat. Sama seperti yang janjikan. Ada was, you bayar balik. Dia kata, Allah dah pilih dah kita duduk tang ni. Dia kenal kat dia. Tapi saya nak cerita, dalam sejarah, golongan Karamitah tahun 300 lebih telah mencuri Hajarul Aswad. Pergi kepung, masuk Kaabah, cungkil Hajarul Aswad, bawa balik ke negeri mereka, Hijir. Dan Hajarul Aswad tidak ada di Kaabah 20 tahun lamanya. 20 tahun lamanya, tak ada. Sehingga kitab-kitab ketika itu menulis, dia kata, mencium Hajarul Aswad jika Hajarul Aswad ada. Apa yang saya saya nak sebut ialah apa? sebab tu orang Islam walaupun Hajarul Aswad hilang mereka tak pergi buat haji dia haja. Tak ada orang pergi duk cium-cium. Tak dia cium dia hanya mencium Hajarul Aswad jika dia ada di situ. Masuk semasa tawaf kita cium Hajarul Aswad. Kerana Nabi cium. Kalau kau ambil Hajarul Aswad balik rumah duduk tidur malam-malam duk cium dia tak suruh. Kita bukan menyembah Hajarul Aswad. Itu nak membezakan akidah Islam dengan apa yang orang lain buat. Tak adalah ambil satu tokong Tuhan pi bubuh dalam rumah doa. Ini syirik. Kalaulah kita andaikan kepala chief tribe tadi wak mari ha ni dia Tuhan lebih macam ni agak-agak apa soalan berikutnya orang ramai ni oh macam tu Tuhan oh. Kalau mungkin orang tahap panjang Macam mana kau tahu? Malam aku mimpi Boleh lah kan Kalau wahyu tak ada Wahyu tak ada Lepas tu dia pun Kalau yang ikut je ni Dia akan tanya Kita ni nak dekat diri Dengan Tuhan ni Macam mana nak buat? Betul tak? Itu soalan berikutnya Kalau dah Dah tokong Tuhan ni Dia buat Macam mana nak dekat dengan Tuhan ni? Oh dia kata bagi masa seminggu ha. Balik fikir Dia kata sekarang ni kita tak Tokong dia kat sini Kita pusing dia Lepas tu kita bubuh lah sikit buah-buahan ke apa ha. Dia mula Maka dia mula mereka amal ibadat Yang ni kata tuang susu Yang ni kata pergi tunduk Yang ni kata pergi sujud dia mula mereka amal amal ibadat lama-lama dia reka dia kata eh aku tolong orang Tuhan tolong ajak mereka cara aku tak ada untung apa, apa ha. jadi dia belum fikir dia kata Tuhan ni kata hampa kena orang mari tuang duit-duit sikit kat tepi ni ha. barulah yang di belakang Tuhan tu Tuhan yang palsu dia dapat untung untuk itu, apabila para Nabi datang, dia meng, tidak membenarkan dua perkara ini. Saya nak bagi faham. Pertama, dia tak membenarkan mengandaikan Tuhan. Faham? Yang kedua, dia tak benarkan mengandaikan ibadat. Tak boleh mengada-ngadakan Tuhan. Laisa ke misri syait. Dan juga tidak boleh mereka-reka ibadat yang tidak ada asal usulnya dalam agama. jika tak jadi macam ni jadi macam ketua kabilah yang tidak ada wah wahyu ini sebab tu bila datangnya para nabi dia menegaskan tauhid sifat tuhan dan kehendak tuhan daripada manusia okey ana <tuh> ala ahdika wa wa'dika di atas perjanjian-perjanjian yang kita sebut tadi wa wa'dika janjimu iaitu nabi janji siapa yang mati dalam keadaan tidak mensyirikkan Allah dia akan masuk syurga mastata'tu dengan kadar yang mana aku mampu ini al-Imam Ibn Hajar telah menyebut bahawasanya perkataan mastata'tu ini ialah nabi sallallahu alaihi wasallam nak bagi tahu umat ni Sejauh mana pun kita bersungguh-sungguh Untuk mentaati Tuhan Tidaklah lebih daripada Kadar kita yang terhad Kadang-kadang kita akan terlanggar Apa yang Allah suruh Kita akan tercuai Apa yang Allah suruh Melanggar apa yang Allah larang Maka kita kata tu, kan As best as I can Dengan the, Apa yang aku boleh buat Aku cuba taat Tapi seinsan dengan kelemahannya sebab tu wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'ku aku ini di atas perjanjianmu di atas janjimu dengan kadar yang aku mampu aku akan buat ni kita sebut kepada Tuhan a'udzu min syarri ma sana'tu aku minta lindung kepadamu daripada kejahatan apa yang telah aku lakukan Tentuan kenapa dia jadi Sayyidul Istighfar? Daripada tadi dia hanya ikrar diri dia ketuhanan kehambaan kita bagi tahu kita cuba nak buat apa yang Allah suruh dengan kadar kita dan kita lemah kemudian kita minta jauh daripada Allah di atas kejahatan apa yang telah kita lakukan kerana sebahagian yang menimpa kita ialah disebabkan tangan-tangan kita sendiri sebab tu bila kita baca Uh, istighfar ni kita a'udzu bika min syarri ma sana'tu ya Allah aku lindung denganmu daripada kejahatan apa yang telah aku buat dia dia tak jadi baca istighfar ni Allah madar bil bukan itu tujuannya sebab tu dia datang dengan kalimah yang indah a'udzu bika min syarri ma sana'tu Abu ulaka bi ni'matika alayya Aku mengadu kepadamu aku mengaku padamu bi ni'matika alayya dengan nikmatmu kepadaku wa abu bi dzambi dan aku mengaku tentang dosaku Ini dua hal yang dia gabungkan pertama ya Allah aku mengaku nikmat kedua ya Allah aku mengaku dosa Tuan-tuan. Kalau kita lihat yang ni selalu saya ulang dalam kuliah saya. Allah sifat dia bukan dia marah pada dosa. Dia marah pasal tak mau minta ampun. Dosa bapak kita Adam buatlah daripada awal, Yang saya kata. Allah cipta dia, dia terus berhubung dengan Tuhan. Letakkan dalam syurga, punya banyak pokok-pokok dalam syurga satu pokok yang Allah tak bagi yang tak bagi itulah dia pergi makan kita beli kurang pangai itulah pangai bapak kita yang tak bagi itulah yang kita syok tapi Allah hukum iblis dan laknat dia tapi dia tak hukum Adam sebab dia bila buat salah Rabbana Zalamna anfusana Ya Allah kami telah zalim diri kami Allah mahu kita macam bapak kita. Kau akan buat salah. Apa yang aku bagi ni pun memang mungkin ada benda yang kau terlepas daripada kau laksanakan. Tapi Abu Ula kabini amatika wa Abu Ubinambi. Aku mengaku ya Allah nikmatmu padaku dan aku mengaku dosa aku. Sebab itu di dalam di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata laula tuznibun Allah khalqan yuznibun yaghfirullahu lahum yaghfiru lahum kalau kamu tak buat dosa Allah ciptakan makhluk lain buat dosa Allah ampun dia bukan maksud Allah suka kita buat dosa tak tapi memang itu tabiat Allah cipta kalau kita buat dosa kita macam malaikat lah malaikat tak duduk di dunia ni sebab tu Allah sifatkan salah satu nama-nama dia apa dia? Al-Ghaffar, okay? Al-Ghafur, Ra'uf, Rahim, Tawwab, Maha menerima taubat. Kenapa? Dia nak bagi tahu aku nak ampun. Dan ini adalah wajah agama. Bila kita memberikan penerangan berhubung dengan dosa, sentiasa beri harapan pada orang Awak buat dosa Tapi sentiasa di sana Ada keampunan Tuhan Sebagai orang kata Buat dosa Tuhan tak lah Jangan tutup kan Tuhan ghafur Dia ajar kita Abu laka ni'matika alaiya wa abu bin zambi Katanya semua orang yang baca ni mengakui dia buat dosa Dia buka supaya kita Mohon keampunan kepadanya. Sebab itu Al-Quran bila Allah kata Nabi ibadi Inni anal ghafurur rahim Wa anna azabi Huwal azabul alim Bagi tahu ingatkan pada hamba-hamba aku Inni anal ghafurur rahim Sesungguhnya aku Ghafurun maha pengampun Dan rahim maha penyayang Wa anna azabi huwal azabul alim dan azab aku adalah azab yang pedih Kau ingat dua tu Dua-dua aku ada Aku ampun Tapi kau tak ni aku azab Jadi apabila Nabi itu Bashiran wa Nazir Beri khabar yang gembira Dan bagi khabar yang Yang menakutkan Agama datang balance Tu utama pada zaman yang macam ni kita bercakap pada manusia, jangan kita seolah-olah you tak ada harap orang macam you ni tak ada harapan lah kepada agama. Ini jangan dibuat. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata dalam riwayat Imam Ahmad Iblis kata kepada Allah bi'izzatika wa jalalika la abrahu ughwi bani adam madam madamatil arwah fi ajsadihim dengan kemuliaanmu ketinggianmu aku tak akan berhenti untuk menggoda anak adam selagi mana ruh berada dalam jasad mereka kata Allah wabi izzati wa jalali la azaru aghfiruhum mastaghfiruni dengan kemuliaan aku, ketinggian aku, aku sentiasa akan ampunkan mereka selagi mana mereka minta maaf padaku Ini agama. Iblis kata aku akan goda, Tuhan kata dia pa akan buat? Terpengaruh dengan kau. Tapi dengan kemuliaan aku Aku sentiasa Seperti mana sentiasa goda mereka Aku sentiasa ampunkan mereka Selagi mana mereka Memohon ampun kepada aku Dan sebab itu kita tidak tahu Penyudahan manusia Apabila kita hukum manusia Hukum perbuatannya Jangan hukum kesimpulan hayatnya kesudahannya kita tidak tahu. Orang seperti Abu Sufyan datang memerangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Membuat beberapa pakatan memerangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berapa ramai sahabat yang terkorban disebabkan tindakan dia bertaubat pada akhirnya masuk menjadi sahabat Nabi. Anaknya Ikrimah bin Abi Jahal. Anak anak Abu Jahal pernah berperang dengan Nabi. Dia masuk Islam pada akhirnya. Sebab tu tuan-tuan macam-macam orang buat maksiat ni. Kita hukum yang tu je lah. Tak payah buat kesimpulan pada hayat dia. Kesimpulan ada. Kesimpulan hayat dia tidak dia tahu. Tidak kita tahu. Bukan kesimpulan hayat dia kita tak tahu. Kesimpulan hayat kita sendiri kita tak tahu. Kamu mengajar daripada dalaman diri kita kerendahan diri kita di hadapan kebesaran Tuhan. Sebab itu dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut lebih daripada itu. Nabi kata, "Inna 'abdan asaba dhanban." Satu hamba dia telah buat dosa. Ini bukan Nabi bukan galakkan dosa tapi Nabi nak cerita rahmat Tuhan. Satu hamba buat dosa. Dia kata, "Ya Rabbi, Aznabtu dhamban faghfirli. Wahai Tuhan, aku buat dosa. Tolonglah ampunkan aku. Ni antara dia dengan Allah. Bukan pinaik tak Pasang kemah, panggil ramai-ramai. Astaghfirullahaladzim. <tolong> Ini cerita itu komisial. <tolong> Ini bukan. Ini soal istighfar. seorang seorang dengan Tuhan. Ya <tolong> Rabbi aznabtu dhanban faghfirli wahai tuhan aku buat dosa ampun kan nabi kata allah kata apa alima amdi anna lahu rabban yaghfiru dhanb wa ya'khudhu bidhamb nabi bukhari dan riwayat ni dalam lafaz muslim hamba aku tu dia tahu dia ada tuhan yang boleh mengampunkan dosa dan mengambil tindakan dia atas dosa dah minta ampun ikhlas minta ampun kata nabi ha, Allah ampun dia kemudian sumaat kemudian buat pula dah sekali lagi dah lama masa awal tobat tu semangatlah lama-lama-lama ni lama, lama, tergelincir pula bukan dia memang tobat tobatlah esok aku buat lain itu bukan taubat dia memang taubat ke minta ampun sumaat kata nabi kemudian buat bila buat menyesal pula Eh Rabbi Aznab tu zamban Faghfirli Wahai Tuhan kau buat dosa pula dah Ampunkan kau Nabi kata Allah kata Alima abdi Anna lahu rabban Yaghfiru Yaghfiru zam Wa yakhudu bizam Hamba aku tu tahu Bukan apa tu Besar dia tahu Aku Dia ada Tuhan Yang mengambil Mengampunkan dosa Dan mengambil tindakan pada dosa Kemudian Nabi kata Sumaat Kemudian dah lama tahu Balik pula Buat lagi Allah ulang ni sekali lagi sehingga saat se Nabi kata kepada Allah kata ya abdi ifan ma syita laqad ghafartu wa ya ambaku buatlah aku ampun kau tapi ini dengan syarat kita jangan buat dosa dengan orang ini antara kita dan kalau dengan orang kau kebas 200 juta kau kena bayar balik Melengkan, ramai-ramai kata Alah ada orang terjuta sikit lah eh? Kena maaf <tuh> Selepas itu, selepas Abu Ula ke bina amati ka wa Abu Ubu Zambi, fagfirli ampun fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta ampunkanlah hadaku sesungguhnya tidak ada yang dapat mengampunkan dosa melainkan engkau seluruhan istighfar ni yang minta ampun ialah di hujung tu saja tapi mukadimahnya yang panjang kerana Allah nak ajar kita nabi nak ajar kita nak minta sesuatu dengan Allah letakkan mukadimah yang elok dan ini terpakai pada doa yang lain juga apabila kita nak doa Panjangkan pujian Panjangkan kerendahan diri Panjangkan pengiktirafan dosa Salah satu sebab doa mustajab Seseorang mengiktiraf dosa Ya Allah aku dosa banyak Banyak kau beri rezeki berlaku aku Mohon ampun ya Allah Dan ni iktiraf dosa Dia suka hamba dia Segala yang ada di dunia ini Tidak ada apa di sisi Tuhan Ya ayuhan nas Antumun fuqara'u ilallah saya sebut kepada kami duk kayu bersihkan Maib duk bagi kat fakir miskin Saya kata kita bagi kepada fakir miskin Kita fakir Allah kata Ya ayuhan nas Antumul fuqara'u ilallah Wallahu huwal ghaniyul hamid Wahai manusia Kamu fakir kepada Allah Allah itu maha kaya Lagi maha terpuji Kamu fakir Kamu perlukan Allah In yasha yudhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid kalau dia mau dia hilangkan kamu dia datang dengan ciptaan yang lain walaisa dhalika 'ala Allah bi aziz itu semua tidak berat untuk Allah hadirin yang dirahmati Allah kita fakir Allah mau kita rendah diri untuk minta pada dia selepas dah kita mukadimah ni kita kata minta ampun Bukan ighfir li ampun tambah lagi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa Tak adalah yang dapat mengampunkan dosa melainkan Engkau. Nabi kata, "Wa man qalaha minan nahari muqinan biha." Sesiapa yang menyebut perkataan ini pada waktu siang, muqinan biha dengan penuh keyakinan. Yakin dengan perkataan ini, menghayati maksud itu, ikhlas dan menghayati maksud itu famata min yaumihi kemudian dia mati pada hari itu qabla an yumsi sebelum waktu subuh fahuwa min ahli jannah maka dia di kalangan ahli syurga wa man qalaha min al-laili sesiapa yang menyebut perkataan ini pada waktu malam wa huwa biha dalam keadaan dia yakin padanya Famata qabla an yusbiha Mati sebelum waktu subuh Fahuwa min ahlil Fahuwa min ahli jannah Kata Al-Hafiz Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani Bila dia bahas Dia kata berapa perkara Pertama Di dalam riwayat ini meng Mengimpunkan berapa benda Mengimpunkan syariat Dan mengimpunkan hakikat ha, Ini ramai ramai syariat dan hakikat ni ha, kan? mengimpunkan syariat dan mengimpunkan hakikat. Syariat yang kita buat ni. Apa kita buat? Solat. Amal. Hakikat ialah yang kita kata pada Tuhan mastata' tu dengan apa ya? Bahwasanya Tuhan aku ni tak mampu buat ni melainkan dengan pertolonganmu saja. Apabila satu orang hanya bincangkan syariat dalam dengan memisahkan syariat itu daripada hakikat ketuhanan dan kehambaan kita maka kita akan tengok perbincangan fiqh yang dry ni angkat tangan macam ni sunnah dia macam ni tapi jiwa yang lopong kosong tidak bersen, tidak berhubungan dengan tuhan semai yang ikut sunnah sutrah tangan begediklah. hmm, ha, itu khilaf ya kan tapi jiwa kosong melopoh Baca hadis Tentang Qiyamul Lail Tak mampu dia bangun untuk sujud dengan baik Baca bab macam bacaan ketika sujud Bacaan ketika rokok Tak dapat dia menghayati makna rokok dan sujud Ini sunnah yang kosong Kita tak menyuruh pada sunnah itu Walaupun ada geng-geng hakikat marifat tu yang salah tetapi jika memahami makrifat maksud besarnya syariat satu hal tetapi di sebalik syariat bukan perbuatan semata-mata tapi obudiyah pada Allah. Manusia mungkin silap. Sebab tu kita assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah. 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 Minta ampun selepas solat bukan selepas dosa. Kerana mengakui kerendahan diri dan kekurangan dalam menunaikan hak Tuhan. Dan ini penting. Hadis-hadis ini sebab tu Nabi apabila ajar istighfar, ajar doa, ia mengajar tauhid. Sebab itu Al Imam Al Ghazali rahimahullah apabila dia menulis Ihya Ulumuddin itu tujuannya bukan soal syariat tapi soal Apakah di sebalik peramal? Apakah maksud di sebalik awak berdiri di hadapan Tuhan ketika salat? Apa maksud di sebalik awak sujud di hadapan Dia? Sehingga awak merendahkan kepalamu lebih daripada punggungmu. Mengapa disuruh awak bangun? Istighfar istighfar tapi dalam dalam Quran wabil ashari al wal bil ashar orang-orang yang beristighfar pada waktu sahur. Jika tak, utama sahabat-sahabat yang cakap sunnah, kita akan jadi sunnah ni perbahasan dan debat saja. Hadis sahih, sanad sahih, rawi penting tapi tujuannya tujuannya hidup ni jadi ini ada jawatan itu macam-macam jawatan kita macam-macam panggilan kita tapi hidup ni kita punya cita-cita sebenarnya satu saja jadi ahli sunnah itu saja. Bahaslah hadislah hebatlah macam mana kalau kesimpulannya neraka tak berjaya. Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwa pada Allah. Wa qulu qawlan sadida, cakap benda yang betul. Dengan cakap yang betul yuslih lakum a'malakum Allah baiki amalan kamu. Tuan, tuan cakap benar Allah baiki amalan kita. Wa yaghfir lakum dhunubakum dan Allah mengampun. Kemudian Allah kata, "Wa may yuti'i Allah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Siapa yang taat pada Allah dan Rasul, dia telah berjaya dengan kejayaan yang besar. Bukan kerana yang pandai sunnah, bukan kerana pandai sunnah kerana nak taat Allah dan Rasul. Baca hadis kena nak tahan Allah. Semua cerita, derma, belanja, jumpa orang, bahas semua. Dengan satu harapan. Kesimpulan kita. Ahli surga. Nabi SAW. Kata kalau kita baca yang ni Dengan mungkinan. Kata Alimah bin Hajar. Soalnya bukan soal membaca. Kalau satu orang itu baca sahaja Tapi tidak ada perasaannya Tidak ada niat Tidak ada khusyuk Tidak ada adab dengan Tuhan Dengan mungkin seorang yang tak baca yang Tapi astagfirullah Astagfirullah dengan penuh menghayati kata Ibn Hajar Ini lebih memenuhi maksud Tapi Nabi datangkan ini Supaya kita tahu Ini pilihan lafaz yang Allah kena Bila manusia di dunia buat dosa kata uh, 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 Al-Hafiz Ibn Hajar dua perkara akan berlaku Tuhan sama ada akan menghukum kita disebabkan dasar Tuhan yang adil sebab buat dosa dihukum tapi ada satu lagi dah dasar dia dia mungkin mengampunkan kita bi maqtad disebabkan Tuhan itu mempunyai kurniaan yang besar hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah akhirnya saya nak bagi tahu dalam hidup ni kita akan tengok manusia buat kita bukan manusia kita buat dosa. Apabila kita buat dosa di hadapan kita dua. Satu hukuman yang Tuhan janjikan untuk kita. Kepada orang-orang yang melakukan dosa. Kerana Tuhan itu azab dia azab yang pedih. Tapi salah satu Tuhan itu bukan pengazab sahaja. Tuhan itu juga pengampun. Di atas dosa kita dia boleh ambil azab yang pedih dan juga dia juga boleh mengampunkan di atas dasar dia adalah tuhan yang pengampun dia adil janji buat dosa dia masukkan neraka tapi dia juga pengampun maka dengan ini kita pohon keampunan padanya kita jumpa ramai pendosa kita juga pendosa mungkin dosa orang kita nampak dosa kita orang tak nampak kita sentiasa menghukum manusia Tidak seperti kita menghukum diri kita di dalam dosa Bila orang lain buat dosa kita Teruk lagi dosa Kita terlupa kita juga buat dosa Kalau orang tuding dosa kita Kita kata Yalah aku pun silap juga manusia Kita berikan kelonggaran untuk kita Kita sering tidak memberikan kelonggaran untuk orang lain Ini tidak berarti kita menghalalkan dosa Tak kita tak halal Haram haram tapi soal keampunan Tuhan kita tak tahu. Ramai orang yang mungkin buat dosa, mungkin dia minta ampun kepada Allah. Ada orang yang mungkin zahirnya melakukan ibadat, mungkin penuh dengan kesombongan di sisi Tuhan. Sebab itu maka kita pelajari istighfar ni walaupun dah kita belajar dah supaya kita mengulangi dalam hidup kita. Kerana di sebalik istighfar Allah Subhanahu wa taala mengajar akhlak kepada kita. Tuan, tuan sesuatu yang dalam diri manusia. Tentu saya kena baiki, mungkin tuan, tuan juga kena baiki. Hari-hari kita bertarung dengan dalam diri ini. Yang orang tak nampak, orang nampak semua orang sama. Tapi dalam inilah yang menentukan macam mana kita berhubung dengan Tuhan. Macam mana kita melihat pada diri kita sendiri. Melihat kepada dosa kita. Bagaimana kita merasai Tuhan dalam diri kita. Inilah yang akan menentukan siapakah kita di sisi Tuhan. Tidak dengan lebay yang saya pakai, pakaian, kalimat-kalimat, jawatan yang kita pegang. Tidak. Allah mengetahui siapakah yang bertakwa di kalangan hamba-hambanya. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan kita di kalangan hamba hamba yang soleh. Wallahu ta'ala alam kita buka pada soal Ada soalan? Tuan-tuan Kertas tu kecil Tuan-tuan saya bagi kuliah Tuan-tuan catat dia mana Kata tuan-tuan ni memang Jadi hingga Tadi Abdul Waris tu bin apa? Ya apa? Hmm. Ah, sebab ingat. Adakah perlu iqamat jika solat bersendirian atau iqamat solat berjemaah? Beriqamat hatta solat bersendirian kita iqamat. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan sahabat yang semayang di yang mengembala kambing di tengah padang pasir azan dan juga iqamat. satu penyelesaian dalam wabak corona ialah dengan membunuh pesakitnya soalan saya bolehkah dalam islam membunuh teman tidak boleh membunuh manusia Sehingga walaupun dia sakit kena ajal maut bukan di tangan kita cuma agama dalam sejarah saya pernah tuan, -tuan pernah berlaku taun amwas amwas ni satu nama tempat di di Palestin satu kampung kecil dikenali dengan Ta'un ta, ta Amwas kerana daripada Ta'un Amwas itu tersebarnya Ta'un berlaku pada zaman Omar bin Khattab di tahun, -tahun 18 Hijrah berlaku telah mati dalam Ta'un ta, ta Amwas itu sahabat yang ramai telah mati Abu Ubaidah Al-Jarrah Mu'ad bin Jabal Ram, ini semua orang yang hebat Dan ramai lagi sahabat-sahabat lain yang meninggal Kerana tahun Ambuas Sebahagian ahli sejarah kata 15 ribu Ataupun ke, sehingga ke 30 ribu orang meninggal Selepas pembukaan Baitul Maqdis Umar bin Khattab radhiyallahu an dia nak pergi apa? Siapa pergi kubur kubur apa? kubo Abu Ambaidah dikawasan Umar bin Khattab masa tu dia nak pergi ke Syam kerana akhirnya dia dinasihati jangan pergi antaranya Abdul Rahman bin Auf meriwayatkan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi SAW kata idza sami'tum bit taun bi ardin fala fala tadkhuluha wa Wa idha waqa'a bi ardin wa antum biha fala takhruju minha. Apabila kamu tengok uh, apa? Uh, kamu dengar ada taun berlaku satu tempat, kamu jangan masuk ke tempat itu. Dan jika segeranya berlaku pada satu tempat, kamu berada di tempat itu, kamu jangan keluar daripada kawasan itu. Ini adalah benda Nabi Nabi tak kata jika kamu jika kamu kena ta'un, kamu jangan keluar ke tempat lain. Tak. Kalau ta'un berlaku, wabak berlaku, Nabi kata, kamu duduk di situ, di satu negeri, kamu jangan keluar. Walaupun kamu tak kena, kamu jangan keluar. Maksudnya, ada risiko lah. Tapi kamu jangan keluar. Sebab, walaupun orang tak kena, dia keluar, mungkin dia, antibody dia kuat. Tapi dia boleh membawa virus tu pergi ke tempat orang, jumpa dengan orang yang lemah, orang lain akan kena. Nabi 1400 tahun dulu bagi tahu. Wa iza waqa'a wa antum biha fala takhruju minha. Jika berlaku di suatu tempat kamu duduk di situ jangan kamu keluar daripadanya Bukan yang tak kena penyakit ya, bukan yang kena penyakit jangan keluar. Nabi tak kata yang kena penyakit. Nabi kata kamu berada di situ, kamu jangan keluar. Sebab itu pelancong-belancong tu tak boleh datang ke tempat kita. Dan ini sebelum teori Korintin dan seumpamanya dikeluarkan Nabi SAW telah menyebut hal ni cuma dia agama tak ada kata tapi bunuh orang ini saya tak tahu negeri dia memang Cina bunuh ha? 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 saya ingat Saya insan yang sering jatuh dalam dosa dan kesalahan berikan sedikit. Kita semua sering jatuh dalam dosa dan kesalahan, tapi Allah membuka taubat. Tapi itu tidak bermerti bahawasanya oh boleh taubat buat lagi dosa tak? Kita tak tahu ajal maut satu orang. Cuma kita bukan bila taubat? Taubatlah isu buat lain. Ini, itu bukan taubat. Masih kata taubat, taubat. Tapi kalau terjatuh juga kita sentiasa minta mengharapkan ampunan Allah azza wajalla. Kenapa doktor tak pakai baju Melayu? Ha? Itu persoalannya. Teruk sangat baju ni. Ha? Memang saya selalu pakai baju Melayu. Oh, teruk ah. Tengok tuan-tuan pakai okey, bagi can Apa hukum menghadiri majlis perkahwinan orang bukan Islam di kuil ataupun gereja boleh menghadiri perkahwinan mereka dengan syarat sekalipun di kuil dan gereja dengan syarat kita tidak melakukan apa-apa upacara keagamaan kerana kerana apabila orang bukan Islam tu dia kahwin di kuil ataupun di gereja dia kalau dia masuk Islam dia perkahwinan diiktiraf dia suami isteri pasangan dia tak buat akad yang baru walaupun fuqaha ada yang kata dia galak dan Dia kira katanya, agama memang menggalakkan perkahwinan. Dia kahwin, nak kahwin atas nama apa? Kahwin atas nama agama. Dia kahwin di gereja. Baguslah berkahwin. Cuma kita pergi tak payahlah dah buasuk ni buat pilah Jesus Christ ni tak boleh lah. Dia tak angkat nikah sekali. Dia so, Sahabat-sahabat yang masuk Islam Nabi tak ulang angkat mereka suami isteri mereka masuk anak mereka anak mereka diiktiraf. Kan? Tulis ke dandang tak fahamlah. Kalau dia masuk tak serentak sehingga habis tempoh iddahnya maka dia angkat yang baru. Hai. Saya selalu mendoakan anak-anak saya tiga orang anak lelaki untuk menjadi imam Mekah. Adakah imam Mekah untuk orang Arab saja? pertama tuan-tuan pertama uh, Imam Mekah tu sebenarnya ada juga orang yang bukan Arab ada Abu Syekh Ayub apa dulu ni yang bukan Arab kedua dia kata dia doa untuk anak dia tapi tuan-tuan tidak ada yang mustahil dengan doa tidak ada yang mustahil kita mungkin kadang-kadang rasa benda tu ih pelik sangat tapi tidak ada yang mustahil kita hendaklah percaya Allah ala kulli syai'in qadir. Sebab itu apabila kita berdoa pada Allah kita doa dengan penuh keyakinan kuasa kuasanya yang maha agung. Jangan sampai satu orang bila nak doa, doa tapi takkan Allah nak buat, boleh buat macam tu kot? Dia boleh, dia tak kata tapi macam dia rasa macam tu. Dan kemudian Allah mempunyai urusannya dengan kehidupan ini Kadang-kadang kita doa satu perkara Bukan di luar daripada Tuhan tidak ada perkara yang Tuhan tidak mampu Kerana Allah itu menguasai segala-galanya Cuma mungkin dia tidak memberi Seperti yang mana yang kita minta Tapi dia akan menjadikan sesuatu yang mungkin Lebih baik daripada apa yang kita harap Atau standing dengannya Dan apabila tiba pada waktu itu Kita akan rasa Masya Allah yang ni pun kira Baiklah Cukup baik Ataupun sama lebih lebih daripada kandak tersebut Macam sebahagian daripada permintaan kita Kita minta nak satu hal Allah tak bagi Ada orang dia minta nak pindah pada satu tempat Kerja Dia doa dia tak dapat Dapat negeri lain Lepas dapat tempat lain Dia pun pindahlah dengan berat hati Setahun dua dia jumpa dia tak. Saya syukur saya dipindahkan di sini Tidak di sana Doa Minta pada Allah Dia mendatangkan segala keajaiban Yang kita tidak sanggup Ada yang berpendapat bahawa jika orang bertaubat dari ajaran Ismail lepat tetapi mendalami asyairah diumpamakan seperti keluar daripada sesat yang nyata tapi terlibat sesat yang ringan. Tuan, -tuan. <tuk> ajaran lepat dah apa saya tak tahu lah ajarannya. <tuk> tapi saya lepat-lepat hak makanan tu saya makan. <tuk> Taklah minat sangat tapi boleh lah. Yang tu saya tak tahu. Tapi umumnya ialah memisahkan syariat dengan hakikat dengan tujuan untuk tak mengamalkan syariat kata Nabi Khidir lah apalah bererti seseorang telah menyatakan Nabi itu yang diutuskan tak kena mengena dengan dia sebab ajaran Nabi hanya untuk hampa saja aku orang satu makam yang lain yang ajaran Nabi hampa amalkan, aku tak terlibat. Dengan itu, menafikan Nabi telah dihantar kepada sekalian manusia. Nafi Quran. Nafi juga hadis Nabi yang Nabi kata, okay, bahawa saya bilang, Kana Nabi yuba'athu ila qawmihi khasah wa bu'ithu ila nasi amma. Dulu Nabi dihantar untuk kaumnya saja, aku dihantar untuk sekalian manusia. Nafi Maka dengan itu, dengan itu ini bukan nak ingatkan lah dengan itu akidah yang seperti ini jika disebut dengan faham dan dia tahu maksudnya dia sedar dia waras semua ulama kita akidah dulu kata keluar daripada agama batal agama batal Islam sebab dia menafikan Muhammad Rasul Rasulullah Rasul tu tak kenal kat dia Pasal syariat yang kamu amal ni Aku tak kena mengenal ha, Ini bahaya Adapun asyairah Mereka ...ahlus sunnah wal jamaah Yang mempunyai Metod perbahasan mereka Dengan cara tertentu Ada beberapa pendapat mereka Di dalam perbahasan itu Seperti maturidiyah Juga pendapat mereka di kalangan ahli hadis Salafiyah Juga ini semua ialah di kalangan ahlu sunnah wal jamaah Cuma mungkin ada isu-isu tertentu orang tak agree dengan perbahasan cara Tapi ia tidak lebih daripada istihadat di dalam pendekatan membahaskan isu-isu akidah Dan kebanyakan hatta Ibn Hajar al-Asqalani dan semua yang kita Mereka di kalangan Asyairah Walaupun tidak ambil sebahagian, sebahagian semuanya Hatta al-Imam al-Nawawi di kalangan Asyairah Al-Bayhaqi di kalangan Asyairah Ibnu Jauzi di kalangan Asyairah Dan ramai lagi imam-imam besar mereka di kalangan Asyairah Sebahagian mereka ada atas mazhab salafi Atas mazhab ahli salaf seperti Ibn Taimiyah, Seperti Ibn Qayyim Seperti Ibn Abdul Bar Seperti kam Di kalangan ahli sunnah wal-jawah Saya sedang qada subuh, maghrib dan isya dalam waktu zuhur. Tiba-tiba seorang menjadikan saya imam untuk zuhur. Perlukah saya membaca jahar? Eh, zuhur memang tak baca jahar. Ha? Ha? Cuma nya lah saya nak bagi tahu kita sebenarnya tidak ikut satu orang yang solat melainkan kita tahu dia solat apa ataupun si kifiat solatnya itu sama dengan kita. Kita pergi tengok orang dalam surau dia sembang melainkan kita agak memang dia sembang zuhur kita ikut tapi dia sembang asar kita ikut. Kan? Kerana mungkin ada solat dia solat lain kita sebab itu apabila kita tahu bahawa fulan telah sembang zuhur bersendirian kita nak sembang zuhur juga kita ikut dia. Ada was kita tidak ikut orang yang kita tak pasti apakah salah <tuh> dia. Pernah Nabi qada solat sunat selepas solat asar bolehkah qada uh, uh, kita qada qabliyah subuh uh, subuh solat qabliyah asar Nabi pernah qada larangan uh, solat selepas asar yang paling dilarang ialah ketika matahari kuning dan nak kepada jatuhnya matahari, hilangnya matahari. Adapun selepas asar perbincangan di kalangan para ulama. Di kalangan mereka mengujah di antara hadis Ummu Salamah yang bertanya melihat Nabi telah qada solat. Uh, Nabi telah solat selepas asar. Bila Ummu Salamah tanya Nabi beritahu kerana perwakilan yang datang semasa zuhur tadi Dia tak sempat solat Qabliyah sebelumnya Kemudian bagi nak solat selepas Maka dengan itu di kalangan mereka menyatakan Boleh dikodok solat pada waktu-waktu itu Tetapi tidak boleh pada waktu semasa Matahari mula kuning dan menurun Dan nak tenggelam Saya ada tertinggal lima hari tidak puasa di bulan Ramadan Bolehkah saya khodoh tersebut secara selang seli Boleh tak? Semua dah, jawab lah. Terdapat hadis berkenaan kumpulan manusia yang dilarang oleh Nabi minum air telaga kausar. Ada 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 orang yang dilarang oleh Nabi minum air telaga kawasan dalam hadis ada Ada Nabi kata innahu sayakunu ba'di umara yakdhibuna wa yadhlimun faman saddaqahum bikadhibihim wa a'anahum 'ala dhulmihim falaysa minni walastu minhum wa laysa biwaridin 'ala al sesungguhnya selepas aku akan ada pemimpin-pemimpin yakzibuna wa yadhlimun bohong dan zalim fa man saddaqahum bikazibihim siapa yang membenarkan pembohongan mereka wa a'anahum 'ala dhulmihim tolong perzaliman mereka falastum minhu wa lastu minhu wa laysa minni Aku bukan di kalangan dia, dia bukan di kalangan aku. Walaysa biwaridin alal haud, dia tak akan dapat minum air telaga Kausar. Saya penjawat awam yang akan pencin InsyaAllah pertengahan tahun ini Adakah nasihat Datuk untuk saya menjalin kehidupan sehari-hari? Saya bila saya tengok siapa hantar video satu hamba Allah tu oh lewat-lewat dah bangkit pakai tie semua semua pakai Kelak keman kelak-kelak isteri dia kata abang pergi mana lewat dah pergi kerja abang kan dah pencin Pencin tu tuan waktu yang terluang apa nak buat kita nak bukan ada waktu terluang Tumpulah lah perlu berbuat amal salih Pergi masjid Tapi pergi masjid ada beberapa benda Pertama Kita bila kerja, kita kritis Kita guna akal Bila pergi masjid, kita hadapi beberapa cabaran Pertama, jangan terlebih akal Seorang orang, dia dulu Dia duduk di apa? Di, di kerja, dah tak ada lah Dia pergi masjid, dia tak ada kerja Dia kacau masjid Ada Dia kacau tu, dia semua benda jadi sebab tak kena ...dia buat report tu, dia buat report ni... ...dia tak ada apa nak menulis report, dia buat. Betul? Oh, dia kerja komplain dia. Satu, ini satu masalah. Ini masalah orang bencin. Yang kedua... ...dia jadi sindrom, dia betul-betul pencin. -betul Dengan otak dia pun pencin. Betul cerita. Dia pergi dulu dia kritis dia pergi dia pergi masjid orang mengajak benda yang tak logik pun dia terima juga dia tak tanya dah ustaz tu ustaz takkan macam tu dia kata oh, dia hmm. dah ustaz kata betul good. dia rasa dia dah masa tak cukup dia nak shortcut dia nak kemudian dia nak terima shortcut kepada ajaran-ajaran agama ni lalu dia akan subscribe idea-idea yang seolah-olah agama tu macam tu Walaupun nampak bodoh, terima juga. Ini sindrom orang pun Jadi dia dengar je, dulu dia dulu ketua KSU lah apa semua, bijak, tengok begitu kritis. Ustaz mencerita benda yang tak logik dia percaya. Ha, nah, ini pun masalah. Dua-dua ni jangan jadi. Sebab tu jadi kritis, tapi beradab. Tuan-tuan, macam saya kata, semua ni cerita Pencin, jadi cikgu, jadi kerja Ada jawatan, mufti, kan mendengar Ini semua jalan cerita Tapi cerita kita sama Ending dia mah Mati Ending kita sama Ending kita mati Lepas mati pergi Tak kita uh, Ni Datuk Seri lah ya? uh, Ni kawasan Datuk Datuk sini <laughs> Semua sama Siapa bawa pahala Dia selamat Bawa pahala kurangkan dosa Misi kita keseluruhannya sama Banyakkan pahala kurangkan dosa Itu saja misi kita Buatlah kerja apa pun tak apa Tapi banyakkan pahala kurangkan dosa Itu saja misi kita Semua ni watak-watak yang Tuhan Tuhan jadikan kita ni Manusia tabal Mufti, Datuk Seri, Syekh Apa lagi Ni raja, rakyat pemimpin, semua ini kita yang tabalkan. Di sisi Tuhan, Inna Allah la yang zuru ila suarikum ila ajisadikum. Walakin yang zuru ila kulubikum. Tuhan melihat jantung hati kau Apabila kita ada benda tu dalam diwa kita, kita senang. Kita okey. Anak nak perang aku pun okey. Nah, aku okey. Sebab kita sebab tu world view tuan-tuan. Bagaimana gambaran tasawur untuk melihat kepada kehidupan itu yang penting. Kalau kita gagal untuk membetulkan cara kita melihat hidup, kita tension. Tension dengan masalah, tension dengan macam-macam. Tapi kita melihat cara kita melihat hidup. Kita tengok satu orang main dengan kebesaran dia kan, kita kalau kita ni hidup dunia, uh, dia jadi gelabah. Uh, dia ni orang hebat. Tapi bila kita ada satu full view agama, ini kita kata, ya lah Tuhan jadikan dia macam tu. Dia mungkin lebih di situ, kurang di sini. So kita sentiasa waras dan stabil. Ini penting untuk utama generasi muda yang nak menurunkan hidup. Stabil di atas penderian. Sebab kita melihat kehidupan. Ini kehidupan, permainan kehidupan. Mari pilah siapa jumpa kita besar apa-apa, kita Dilah lah sebagai kedudukan dah dunia ni. Tapi dalam lubuk jantung hati kita, kita tahu ini semua tidak lebih. Mata'ul hayat. Perhiasan kehidupan dunia. Ya ayuhan nas, inna wa'adallahi haqqun. Wahai manusia, sesungguhnya janji Tuhan benar. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Jangan kamu ditipu oleh kehidupan dunia. Wala tagurranna billahi Jangan kamu tertipu dengan pemurahnya Allah pada kamu Allah cipta macam-macam Kita tertipu Kehidupan Penipuan Dunia ni Siapa orang politik ni? Orang politik lagi hebat dia boleh berperang dengan segala kejahatan yang diberikan kemudian dia angkat balik dengan segala kebaikan yang diberikan besok perang kawalan lain pula dengan segala kejahatan dan dia boleh buat berbagai-bagai cerita pada kita dan besok dia ada cerita yang lain macam semalam tidak pernah wujud sebab tu hidup dengan stabil di dunia ini ini sebahagian ini kita jawab Bolehkah kita doakan seorang yang kita suka sebagai jodoh kita? Doa? Tak payah dia hello. I do doa you bagi jodoh I tahu tak? <tuh> Cuma ya Tuan-tuan Yang ni Ini saya, kita kena tahu dalam kehidupan ni Manusia ni dia ada kendak Seperti mana kita mungkin mengkendaki dia Dia mungkin mengkendaki orang lain Seperti mana kita mendoa Mengharapkan Allah memustajabkan Doa kita mendapatkan dia dia mungkin meminta Allah memustajabkan doa dia mendapatkan orang lain. Sesuai kita faham realiti hidup ni supaya kita kata mana boleh seperti mana kita nak supaya Allah melayani kita dengan memberi dia, dia juga nak supaya Allah melayani dia dengan memberi orang lain. Faham tak? Tapi sebenarnya kita apabila berkenan pada seseorang tu, apa yang kita harapkan? Kita harapkan dia ke? Kita harapkan kelebihan dia ataupun kebahagiaan daripada dia dengan dengan wujudnya dia kita ingat kebahagiaan dengan wujudnya dia kalau mari juga dia tu bawa bala lepas nikah menikah jadi masalah kita pun tak mau sebab itu kadang-kadang Allah berikan mungkin yang lebih baik pada kita Bagaimana, doktor, macam mana saya nak tahu Allah ampunkan dosa saya? Pertama kita harapkan Allah ampun Kita tak pernah tahu Allah ampun ke kan? tak Cuma kita tahu janji dia Dia nak ampun Tapi kita tak boleh kata Allah ampun lah <laughs> Kita humbleness dengan Allah Kita soal ni Ampun berada di tangannya Mikhwar bin, Mak bin Makramah Dia dialog dengan Muawiyah bin Abi Sufyan dia petikai Muawiyah Dia kata Muawiyah kau ni buat macam ni Macam ni dulu dah pakai lengan Ali apa semua Dia kata Miswar Kau ada buat dosa Muawiyah tanya Dia kata ada Mesti ada Pasal apa kau rasa kau lebih harapkan keampunan Allah Lebih daripada aku harapkan Aku walaupun apa-apa yang kau kata pada aku Sentiasalah aku ni harap Tuhan ampunkan aku tidak pernah berlaku dua keadaan di antara memilih Allah dan Rasul dan selainnya melainkan aku memilih Allah dan Rasul. Kedawai. Macam itulah maksudnya. Kita harapkan Allah ampun kita dan kita sentiasa harapkan Allah ampun kita. Tuan-tuan, Quran kata wabil ashar wal mustaghfirina bil ashar. Pada waktu sahur mohon keampunan. Bila malam bangun sebelum subuh kerana Allah pada waktu satu as-sulusul akhir min al-lail satu pertiga yang akhir pada malam Allah turun turun dengan sebab dengan layak bagi kebesarannya dengan rahmatnya Allah kata antaranya manil mustaghfir aghfirulah siapa dia minta ampun aku nak ampun masa itulah minta ampun saya, saya ini nasihat pada saya dan tuan-tuan yang dengar ni dan semua yang dengar. Seluruh hidup ni dengan segala masalah yang ada. Jika tuan, tuan jika kita tak sebut pun masalah itu pada Allah, tapi kita minta ampun pada dia pada waktu sahur. Kita akan melihat Allah menyelesaikan satu persatu masalah itu. Al-Imam Al-Bukhari dalam hadis tadi Sebelum dia letakkan hadis tu, dia letakkan hadis itu di atas afdalul istighfar. Dia tak tulis sayyidul istighfar. Seafdal afdal istighfar. Sebelum dia letak hadis tu, dia letak surah Nuh yang selalu kita baca. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Dia kod daripada situ. Al-Bukhari. Mintalah ampun kepada Tuhanmu sesungguhnya dia itu ghaffara. Yursilis sama'a alaikum midrara dia akan menghantar hujan turun kepada kamu dengan lebatnya wa bi amwalin wa banin dan dia akan melimpahkan kepada kamu harta dan anak pinak Imam Bukhari letak kata Ibn Hajar macam dia nak isyaratkan apa yang Hasan al Basri kata satu orang datang jumpa Hasan al Basri bagi tahu kemarau kata Hasan al Basri istighfar satu orang datang jumpa Hasan al Basri kata aku ni rezeki kurang kata Hasan Basri istighfar satu orang jumpa Hasan Basri kata aku ni anak tak ada istighfar istighfar Allah akan bawa perkara yang sangka dan tak sangka kita akan memiliki apa yang tak sangka kita dapat miliki kita akan ada apa yang tak sangka kita akan ada kita akan capai kedudukan apa yang tak sangka kita akan capai percayalah Percayalah. Setiap malam bangun awal pada satu dia istighfar. Bukan subhanallah subhanallah. Satu ya. Subhanallah. Bukan. Ada orang duduk kira macam tu. Istighfar macam tadi. Walaupun disebut buat tetapi disebut dengan satu pengharapan besar. Kerana kalau Tuhan mengampunkan kita, dia lebih baik dari sekali kehidupan. Tuan-tuan, macam kita pergi ke pejabat kita, kita masuk dalam rumah kita, isteri marah kita. Ataupun suami kita marah. Kita rasa tak happy duduk dalam rumah tu walaupun dia tak ada. Tengok muka dia walaupun dia diam. Kita tahu dia marah kita. Kita pergi rumah orang yang tuan rumah tu marah kat kita. Orang tu ke member kita duk ajak juga. Tuan rumah tu tengok kita main, dia diam. Dia tak kata apa lah. Tapi sepanjang kita duduk, kita tak selesa. Betul tak? Bila Allah marah kat kita, kita hidup tak selesa. Sebenarnya Ini pada sesiapa yang mengalami Kemurungan Depres Jangan bagi Allah Manusia mungkin marah Manusia mungkin sangka kita pendosa Tapi Allah telah mengampunkan Pelacur yang memberi minum anjing Disebabkan jiwa yang baik sebab itu istighfar Tapi bila kita setiap hari Pagi, petang, malam Duk minta ampun kat dia dia akan memberikan keajaiban-keajaiban dalam hidup. Tak payah pergi jumpa counseling, pergi jumpa satu ustaz minta fatwa ataupun minta satu petua istighfar. Ini bukan soal kita dengan orang, soal kita dan Tuhan. Sesiapa yang mengamalkan hal ini akan melihat perubahan dalam hidup. Nabi apabila bangun Nabi apabila doa Antara yang Nabi doa apabila pagi Nabi doa Allahumma ja'al fi qalbi nuran Ya Allah jadikanlah dalam jantungku nuran Wa fi sam'i nuran Pada pendengaran aku nuran Wa fi nuran Pada mataku cahaya Wa an yamini nuran Wa an shimali nuran Kanan aku cahaya Kiri aku cahaya wa nuran wa tahti nuran atas aku cahaya bawah aku cahaya, wa amami nuran wa khalfi nuran depan aku cahaya belakang aku cahaya wa nuran jadikan kan untuk aku cahaya dengan cahaya kita melihat kehidupan dan hmm. mudah eh habis masa ni saya saya baca sikit boleh tu lah sikit boleh bukan kena bayar dok terusi tu Bilakah waktu yang terbaik untuk mengamalkan Sayyidul Istighfar? Dalam hadis ni Nabi kata suruh baca pagi dan petang. Tapi dalam Quran juga suruh kita istighfar pada waktu sahur. Maka pada sahur juga kita membacanya. Bila ke petang Jumaat yang dikatakan waktu mustajab? Adakah petang pada hari Khamis atau petang? Petang Al Imam Ibn Qayyim menyebut lebih para ulama menyarai 48 waktu yang mustajab. Berbagai-bagai perbincangan. Tapi kesimpulannya boleh tengok jawapan saya dalam hal ini dua waktu. Ketika khutbah satu lagi ialah ketika asar sebelum masuk terbenamnya matahari pada hari Jumaat. Bolehkah Saidul Istighfar ni dibaca masa sujud? Boleh ya. Boleh baca sujud. Cukuplah. Siang tuan-tuan nak -tuan lah. tak larat nak dengar. Ada tuan-tuan pernah dengar cerita walaupun riwayat tu cerita ni dia tanya apa pelajar nak buat. Sebahagian tuan-tuan dah dengar lah saya cerita disebut oleh al-Imam Ibn Jauzi dalam sifatul uh, sifatul safwah. Dia kata tentang seorang lelaki yang mana Imam Ahmad masuk ke dalam uh, khabas kan? satu orang lelaki uh, tukang buat roti. Yang mana Imam Ahmad telah berjalan dalam perjalanan tentu semua tahu cerita itu. Dan kemudian dia nak orang tak kenal dulu orang tak kenal lah Imam Ahmad tak ada dia tengok yang followers Facebook Imam Ahmad dia tak ada. So TV pun tak ada apa. Dia, tapi orang tahu Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal pergi dan tumpang satu masjid. Masjid tu tak bagi dan musim sejuk dan kemudian dia apa pasal ni. Imam Ahmad tengok satu orang dia tengok dia sejuk Ahmad dia panggil dia boleh tak ada kita datang masuk dalam, dalam tempat uh, roti aku, kedai roti dia. Ini lebih panas pasal ada api. Dia Imam Ahmad terima kasih dia dia duduk. Imam Ahmad melihat amalan dia dia dok buat roti tu subhanallah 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 jadi imam mat tanya dia katanya aku lihat kau selalu istighfar apakah yang telah kau perolehi daripada yakni kurniaan Allah hasil dari istighfar dia kata alhamdulillah dengan istighfar ini aku telah Allah taala telah mustajabkan semua doa aku kecuali satu doa yang aku minta yang belum lagi aku lihat Allah mustajab aku ingin melihat Ahmad bin Hanbal Imam Ahmad Masya Allah Kerana doamu itulah Allah telah membawa aku di sini Dan masjid itu tak benarkan aku masuk Walaupun sebahagiannya sanat Riwayat itu ada perbincangan Tapi ini riwayat seperti ini dia bukan hadis Boleh dipetik Bolehkah berdoa untuk memohon mati raib? Lain benar <laughs> Sebab saya tidak Mau menyusahkan siapa Saya tidak siapa peduli saya Bila kita mati Orang lain kena menguruskan kita Kalau mereka tak mengurus Berdosa mereka Walaupun orang kita tak kenal Jenazah muslim orang mengurus tak apalah, tak usah ada fikir lah Pahal mati itu bagi orang urus tak, tak, Minta doa yang lain <tid> Mudah-mudahan Wassalamualaikum <tid> warahmatullahi wabarakatuh